Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good day to all. So today we're going to learn about latent heat and specific latent heat. So without further ado, let's get started. Hello, my name is Wan Afika BTB Auseng Aryose. I am from Fordinep. So if you have any question regarding the slide or anything in particular, you can message me and I will answer them right away. So let's with the definition. So the definition of latent heat is the total energy absorbed or released when a substance changes its physical state at a constant temperature. So benda yang saya nak tekankan dekat sini adalah constant temperature. So you guys have to bear in mind bila ada satu substance ni dia nak mengubah dia punya physical state, dia akan berada dalam suhu yang constant. Membawa maksud sebagai contoh daripada solid pergi liquid, dia berada dalam suhu yang tetap, suhu yang sama. SI unit for latent heat is joules. Kenapa kita guna joules? Sebab dia energy unit dia joule. So this is the symbol right here, it's capital J. So next, specific latent heat is quantity of heat energy required to change the phase of 1 kilogram of substance at a constant temperature. So kat sini korang kena faham specific latent heat ni dia spesifik untuk 1 kilogram sahaja. Okay, 1 kilogram of substance. Okay, SI unit for specific latent heat adalah joule per kilogram, and the symbol dia bentuk dia macam ni, J kilogram kuasa negatif 1. Okay, kan? I'm so sure that you guys are familiar with this diagram right here. Daripada solid pergi liquid, undergo melting process. Daripada liquid pergi gas, undergo boiling. Kat sini korang boleh juga guna term evaporation. Daripada gas pergi liquid, undergo condensation. Liquid pergi solid, undergo freezing. Okay, so korang nampak tak arrow ni? Arrow yang ke kanan ni membawa maksud dia absorb heat. Manakala arrow yang dekat bawah ni menunjukkan dia release heat. So dua term ni kita guna dekat dalam subjek chemistry. So kalau dalam fizik kita guna term apa? So jawapan dia adalah kita guna latent heat. So instead of saying absorb heat or release heat, kita guna latent heat. So seterusnya kita akan kenal pasti types of latent heat. Okay? Latent heat terbahagi kepada dua, latent heat of fusion and latent heat of evaporization. So latent heat of fusion ni bila solid berubah kepada liquid dan liquid berubah kepada solid. So secara ringkasnya fusion ni membawa maksud melting dengan freezing. Okay. Kalau latent heat of evaporation pula bila liquid ubah jadi gas dan gas ubah jadi liquid. So secara ringkasnya latent heat of evaporization ni berkait dengan boiling dengan condensation. Okay, korang kena faham term-term ni sebab term-term ni sangat penting kalau dalam exam nanti. So kita teruskan ya. Dalam diagram ni pula saya nak tekankan bila korang nampak je dia kata fusion macam ni, korang tahu yang dia mesti melting ataupun freezing. Cuma untuk bezakan dia, kalau daripada solid pergi liquid, dia absorb latent heat of fusion. Kalau dia daripada liquid pergi solid, dia release latent heat of fusion. Faham tak? Kalau dia kata latent heat of vaporization pula, dia mesti berkait dengan condensation dan evaporation. Okay? Ni dia mesti berkait dengan condensation dan evaporation. Okay? So cuma nak bezakan dia, kalau dia daripada liquid pergi gas, dia absorb latent heat of vaporization. Kalau dia daripada gas pergi water, dia release latent heat of vaporization. Okay? Seterusnya, dalam slide ni, apa yang korang nampak adalah formula-formula dalam latent heat. Okay? First sekali, korang kena tahu L yang ni adalah specific latent heat. Okay? Manakala Q ni adalah latent heat. Okay? So, kalau kita nak cari specific latent heat, kita guna formula yang pertama. Kalau kita nak cari
total latent heat, kita guna formula yang kedua. Okay. And then M ni stand for mass. And mass mesti dalam unit kilogram. Kalau dalam soalan tu dia guna gram, korang kena convert dulu dalam kilogram baru boleh jawab soalan tu. Okay, right here saya dah sediakan satu soalan. So korang boleh pause dan buat soalan ni and then kita akan bincang sama-sama. So soalan dia berbunyi begini. The specific latent heat of fusion of ice is 336,000 joule per kilogram. So, what is the quantity of heat required to melt 2.5 kilogram of ice at 0 degree Celsius? So, kita highlightkan poin-poin yang penting. First kali, dia dah bagi dah. Specific latent heat dia kat sini adalah 336,000 joule per kilogram. Next, dia dah bagi tahu dia punya mass. Mass dia dah bagi tahu and then dia dah bagi temperature. So, persoalan dia sekarang ni, what formula yang kita nak guna untuk jawab soalan ni? Jawapan dia, of course lah formula yang kedua. Takkanlah formula yang pertama. Terang-terang dia dah bagi specific latent heat dia kat sini kan. So, kita guna formula yang kedua. So, first step untuk jawab soalan berkaitan latent heat ni, korang kena tulis dulu dia punya formula. First step, korang kena tulis formula dia. Macam ni, tulis besar-besar. Second step, korang keluarkan semua sekali maklumat yang korang dapat daripada soalan tu. Yang kat sini, LH ni sebenarnya saya nak tulis specific latent heat. Cuma tak muat. So, keluarkan semua sekali. Mass dia 2.5 kg. So, macam mana kita nak cari total heat required to melt ni? Korang kena multiply. Dalam bahasa Melayu, korang kena darab. Korang nak darab apa? Nak darab mass dengan specific latent heat dia. So, 336,000 darab dengan 2.5. Korang akan dapat 840,000 joule. Jangan lupa tulis unit. So, I have some facts that I want to share with you guys to enhance your kefahaman. First sekali, 336,000 joule per kilogram ni adalah heat energy yang diperlukan untuk mencairkan 1 kilogram ais sahaja. Okay, 1 kilogram. Macam kita dah bincang tadi, specific latent heat adalah untuk 1 kilogram saja. Tapi dalam soalan ni, dia ada 2.5 kilogram. Sebab itulah korang kena darab specific latent heat dengan mass. Okay, so we move on to the next slide. So, diagram yang korang nampak dekat sini adalah the heating curve. So, saya dah point out ni point A, point B, point C, point D, point E dan point F. So, dekat point B sini, adalah the melting process. Melting process tengah berlangsung dekat B sini. Sebab tu, daripada A pergi B, dia punya temperature dia naik sampai B pergi C, temperature dia constant. Sebab apa? Latent heat of fusion kat sini, dia dah menerangkan bahawa temperature remain constant as solid turns to liquid. Okay. Daripada A pergi B ni, dia absorb heat. Dia absorb heat daripada surrounding sampai dekat B ni, dia started to melt. Okay. Dia belum cair sepenuhnya, dia baru mula-mula nak cair. Sampai dekat C, baru dia punya melting tu complete. Okay. Faham tak? So, korang dah belajar dalam subjek chemistry, topik endothermic, exothermic. Bila kita absorb heat, dia akan help it to break its bond. Okay, faham tak? Bila kita absorb heat, dia akan break the bond. Kita sedia maklum, solid ni adalah apa? Dia punya partikel-partikel tu disusun secara rapat. And then bila dia absorb heat daripada surrounding, partikel-partikel rapat tu dia mula break its bond lah. Sebab tu dia akan jadi liquid at the end of the process. So sama, C pergi D, dia absorb heat sampai dekat D ni dia mula baru nak evaporate. Sampai dekat E, dia dah evaporate completely. So kat sini dia punya temperature dia must remain constant sebab dekat sini adalah proses evaporation tu berlangsung. Okay, kita teruskan. Diagram yang ni pula adalah graf yang korang nampak ni pula. Kalau tadi heating curve, yang ni cooling curve. Okay, the process definitely the same. Daripada P ni, kalau korang nak tahu dia dalam gas state. Okay, daripada P pergi Q, dia release heat
sampai dekat Q ni gas start to condense. Okay, and then bila gas start to condense, dia punya temperature dia must remain the same. Sampai dekat R, condensation is complete. Dia teruskan lagi, R pergi S, dia release heat. Bila sampai dekat S, liquid start to freeze. And then the temperature must remain the same sebab dia freezing process tengah berlangsung. Sampai dekat T, freezing is complete. And then dekat terakhir ni, the solid is formed. The ice tu lah. So kita teruskan. So sekarang ni kita nak differentiate between specific heat capacity dengan specific latent heat. So saya sangat sure yang korang semua dah tahu apa itu specific heat capacity. So kalau siapa-siapa yang masih tak tahu lagi, je kita belajar sama-sama. So specific heat capacity is to know how much heat energy is absorbed to increase temperature of material without change of state. So sebagai contoh, dekat pantai kita ada pasir dan air laut. Kita sedia maklum setiap objek mempunyai different heat capacity. Okay, kalau pasir dia punya heat capacity dia tu rendah, so menyebabkan pasir cepat untuk panas. Manakala kalau air laut tu pula dia punya heat capacity dia tinggi, membawa maksud dia akan ambil masa yang lama untuk panas. Itu secara ringkasnya. Specific latent heat pula to know how much heat energy is absorbed or released when material changes from one state to another. Maksudnya awal-awal tu dia solid, dia ice. At the end dia akan jadi liquid, which is water. So korang kena tahu dia punya formula dekat sini. Ni formula dia. And then untuk latent heat pula, ini formula yang kita guna. So kita teruskan ya. Saya ada sediakan beberapa soal. Saya ada sediakan satu soalan kat sini. Korang boleh pause dan kita akan jawab sama-sama. Ice heated from negative 10 degrees Celsius to 50 degrees Celsius. So the question is to calculate the total heat energy absorbed. Okay. Kalau macam ni, korang kena buat satu-satu. Korang kena lukis ice kat sini negative 10 degrees Celsius. Okay. And then the journey continues. Dia akan berhenti dekat 0 degree Celsius. Kenapa dia berhenti dekat 0? Sebab 0 ni adalah the melting point. Melting point. So, kita akan label it as Q1. And then sampai dekat 0 degree Celsius ni, the journey continues. And cuma kat sini dia dalam bentuk solid. And then kalau dia akan berubah jadi liquid. And apa yang kita perasan kat sini, dia punya temperature dia remain constant. Okay, sebab kalau nak change its state, it must remain constant, dia punya temperature dia. Okay, so bila daripada 0 degree Celsius ni, dia akan absorb heat until it reach 50 degree Celsius. So soalan dia tanya calculate the total heat energy absorbed. So korang Q1 kena tambah dengan Q2, kena tambah dengan Q3 untuk dapat total heat energy absorbed. So Q1, saya nak tanya dia punya temperature dia berubah tak? Jawapan dia berubah daripada negative 10 ke 0. Dia punya state dia, bentuk dia berubah tak? Jawapannya tidak, daripada solid and then dekat sini still solid. So kita guna specific heat capacity ke specific latent heat? Jawapan dia kita guna specific heat capacity, which is mass time changes in temperature. Okay, kita tengok dekat Q2 pula. Nak tanya dia punya temperature dia berubah tak? Jawapan dia tidak. Daripada 0 degree Celsius pergi 0 degree Celsius, and dia punya state dia berubah tak? Jawapan dia berubah daripada solid pergi liquid. So kita nak guna yang mana? Specific heat capacity ke specific latent heat? Jawapan dia specific latent heat. Dia punya formula dia mass time latent heat. Q3 pula daripada 0 degree Celsius pergi 50 degree Celsius, membawa maksud yang there is changes in temperature and there is no physical changes here daripada liquid and they still remain a liquid. So kita guna specific heat capacity, which is mass time changes in temperature. So faham tak? So korang just kena tambah je
at the end. Jangan risau, dia punya value of specific heat capacity dengan dia punya specific latent heat akan diberi dalam soalan nanti. Cuma yang ni kita nak belajar dia punya secara basic dia. Next, ini adalah application of latent heat in our daily life. Drinks can be cooled by adding in several cubes of ice. When ice melts, a large amount of heat is absorbed and this lower the temperature of the drink. Okay, bila air batu ni mencair, heat energy daripada air batu ni akan diabsorb oleh tin Coca-Cola tu and then menyebabkan tin tu menjadi sejuk. So, seterusnya, water has a large specific latent heat of vaporization. This property enables steam to be used for cooking by the method of steaming. When steam condenses on the food, the latent heat is released directly onto the food, enables the food to be cooked at a faster rate. Faham kan? So, korang boleh pause dan baca the rest of the application right here. So, kita teruskan. Oh, okay. Dah habis. So, terima kasih. Kalau ada apa-apa soalan, boleh message saya dekat Telegram. So, yes. Thank you everyone. Have a good day. Bye-bye. Assalamualaikum.